Hai, assalamualaikum. Sama saya lagi, Kai Suzu. Jadi, hari ni kita nak review bukan lori ni. Tapi lori lain lah. MPR Pro Wheelbase 3815mm dengan body tanker. Alright, jadi customer request untuk buat tanker minyak yang kita anggarkan liter dia boleh muat sehingga 5,000 liter. Dia ada dua kompartmen, jadi satu kompartmen anggaran boleh muat dalam 2,500 liter lah. Dan untuk secara keseluruhannya, tank shell, end plate dengan kompartmen untuk fire extinguisher ni kita pakai Tamiya plate lah. Dan untuk starting review body ni, kita start pada left hand side dulu. Jom. Alright, untuk bahagian left hand side, start pada sebelah saya, kita ada toolbox. Dan dalam toolbox ni kita ada 4 digit meter dengan 4 meter hose dan juga nozzle lah. Pada bahagian sebelah daripada toolbox ada discharge pump, discharge pipe dan juga ada manual operator. Dan yang ni bukan hiasan eh. Yang ni ada function juga. Yang ni kita bagi dia sepasang lah untuk klien. Klien request untuk sepasang. Jadi ni merupakan hose carrier lah. Dalam ni kita boleh simpan pipe hose dekat dalam. Alright, kita dah habis bahagian body, bahagian bawah lah. Dan seperti biasa, lori 3 tan kebiasaannya akan ada side regard lah. Bahagian tepi, kita bagi dia bahagian kiri kanan dengan belakang, satu rear guard. Dan sekarang ni kita nak tengok bahagian atas tanker lah. Jom. Cak! Jadi ni merupakan bahagian atas untuk tension ni lah. Jadi sebabkan tension ni ada dua kompartmen, dan of course lah, kita provide dua manhole lah pada bahagian atas untuk customer isi minyak diesel. Alright, untuk diesel tanker ni dia ada juga PTO, dan PTO dia sama je macam yang brake ni design. Kita boleh tengok kat sini. Dan untuk kita engage kepada PTO, sama je dengan lori-lori yang lain kita dah pernah review sebelum ni. Tekan clutch, tarik je PTO dia macam tarik handbrake lah. And then kita lepas clutch. So PTO dah engage lah. Tapi untuk video ni kita tak boleh nak tunjuk lah macam mana kita demonstrate function PTO ni, sebabnya kita tak ada benda untuk yang disedut. Jadi itu saja pada saya, Kai Suzu. Sila like, komen dan subscribe untuk video yang seterusnya. Assalamualaikum. Bye.